Assalamualaikum dan kembali lagi ke channel Freestyle Trading Academy. Macam biasa, thank you kepada siapa-siapa yang dah subscribe. Hopefully semuanya bermanfaat lah untuk you guys. So, hari ni saya nak kongsikan tentang box trading. So, basically box trading ni, sebelum kita start, macam biasalah, disclaimer, sharing untuk content daripada video ni adalah untuk ilmu technical analysis dan trading plan. Kita tidak bertanggungjawab ke atas ini, buy or sell call anda lah, your trade should be your own risk, right? So, box theory, untuk reference, you guys boleh google je what is box trading and akan keluar kat Investopedia. I pun baru tahu yang ada this guy nama Diverse yang create this box theory. Alright, so just focus kat sini, apa tu box theory? Kalau kita nak simplekan makna dia. Alright, kat sini, you guys tengok kat sini. Okay, dia tak spesifik kat mana-mana time frame. And then fokus kita hanyalah untuk ambil recent high and recent low. Ibaratnya kita ambil resistance yang terdekat dengan support yang terdekat. Okay, ni contoh yang dia bagi kat sini lah. Tapi kalau nampak dia bercontoh macam tak apa cantik sangat. So, kita pergi dekat konteks kita lah terus busa. Alright, so I akan share daripada saham yang murah dulu lah. Saham PCOP, for example. Alright, kita tengok kat sini. Saya tutup dulu screener ni. Indicator ni tak perlu lagi. Saya tutup dulu, sorry. Indicator ni. Alright, okay. So, kita tengok saham yang murah dulu. PCOP. Okay, kat sini. Sekejap, saya remove dulu drawing. Okay. Of course, you guys dah tengok video-video sebelum ni. Korang dah tahu kat sini ada resistance. Alright. Boleh klik kat sini. Sini ada resistance. And then kat sini adalah support. Okay. So, cara paling senang nak cari box ni adalah korang cari kat mana resistance terdekat and then kat mana support terdekat. Alright, katakan ini price masa tu kat sini eh. Yang ni belum berlaku lagi. Alright. So, saya usually akan ambil rectangle ni. Saya akan lukis je terus. Sebab saya suka body, saya tak suka shadow. But shadow pada saya macam gangguan. Okay, saya suka body. Ambil je body ni and then low yang terendah adalah di sini lah. Alright, kat sini. So, this is the range. This is the box. Okay, tinggi ni sampai yang paling rendah. Kalau you guys tengok, dia ikut betul-betul je body hijau ni. Ini kita panggil satu lagi inside bar lah. Inside bar tu di mana price tak berjaya keluar daripada body Marubozu, body besar ni. Dia duduk main kat dalam ni je. So, fokus kita satu je. Sebab kita nak beli saham, nak saham yang naik. So, kita nak saham tu dia break ke atas, naik ke atas. Alright, so bila you dah monitor, you akan nampak kat sini akan ada satu keluar kat bawah. Okay, bila dia keluar kat bawah tu, you abaikan lah. You tak beli pun. Kita memang takkan beli bila dia break kat bawah. So, katakan you dah ada tengok dia keluar and then lepas tu sehari dua, dia masuk balik dalam box. Masa ni yang trigger you punya awareness lah yang okay, dia nak try balik ni. So, usually kalau saya akan masuk, saya akan beli yang pertama sekali dekat sini. Masa harga murah ni. Sebab apa? Sebab kalau tengok, alright, you tengok. Sebab saya suka MA10 eh. Ni MA10 eh. Moving average 10. So, bila harga tu dia dah close ke atas MA10, saat dia 12 sen eh, for example, 12 sen. So, kita beli. Contoh 1250. So, tunggu sehari dia naik. Sampai sini. Naik RM100 kan. 12 sen ke 13 sen. And then, esok dia naik lagi. So, ada momentum. Kalau you ada belajar volume pun, volume tengah masuk kat sini. Volume nanti kita akan belajar later lah. And then, kalau you still hold daripada 12.5 kat sini, hari kedua dah 14 sen. So, RM1,250 sini dah RM1,400. Alright, you tak exit lagi. First target usually kita akan ambil this resistance, high ni. Ni first target. Alright. Ni first target lah. Kita kata first target mesti top of the box lah. That's why kita lukis box tu. Kita beli dekat sini. Saya panjang sikit lah kali ni. Beli sini, buy here. Okay, dalam kes ni saya beli sebab atas MA. You guys boleh beli sebab dia masih harga rendah dekat box. Tapi of course lah, tengok you punya trading plan lah macam mana kan. So, bila dia dah break, you tengok. Nampak tak? Bila dia break the box, momentum dia masih ada. Dia naik lagi and dia naik lagi sampai sini. Nampak tak? Alright. So, ni kalau kat saham murah. Tengok saham yang harga sedana. QES lah. QES ni ramai yang suka trade sebab trending. Alright. Tapi dalam trending pun you guys akan notice. Akan ada box juga. Alright. So, I clear balik drawing ni.
You kan tengok memanglah dia cantik, trending, trending ni. Kenapa dia trending? Sebab dia break. Kalau you tengok video I yang sebelum ni, market structure, dia break previous high untuk make another high. So, dia akan trend. So, kat sini, masa price kat sini, you guys akan nampak dia akan sideways. Dia akan bermain-main kat dalam range. So, range mana kita nak? Kita ambil satu garisan ni. This is the resistance lah. Yang ni tak ada lagi. Kita cakap yang ni tak ada lagi. And then, this is the lowest point. Nampak tak? Yang kali ni, dia bukan ikut bentuk body ni dah. Dia kat sini, dia turun. And then, dia cuba nak naik. Ah, masa ni baru you lukis box tu. Masa dia cuba nak naik ni, you dah lukis dah box tu. This is the box. Ah, masa tu box tu macam ni. Ah, lama dia makin naik. Makin naik tu. Ah, actually, you guys dah nampak dah. Box tu masa dia macam ni dah pun. Dia dah cuba try dah nak naik. Nak pergi sini. Tapi tak sampai kan. Dia turun balik, dia turun balik. So, box you akan bergerak. Ah, nak senang you tarik je ni. I suka tarik je box macam ni. And then, biar dia bergerak sendiri. Biar dia bergerak sendiri. Nampak tak? So, kalau beli kat sini, above MA 10, sini beli, naik, turun, turun, ha, still dalam box. Kita tak jual lagi. Dia main lagi, and then dia pergi juga. So, kalau you buy sini, kat sini 63, sini dah 70 sen. So, 6,300, for example lah, sini dah 7,000, dah dapat 700 ringgit. Kalau you beli kat sini, you beli lambat sikit kan. You beli kat sini 622, 6,200 beli, kat sini dah 7,000. You beli kat sini, break, retrace, biasalah lepas ada orang break the box, akan ada orang jual sekejap. Okay, and then, dia pecah balik, pecah. Siapa yang tak jual lagi memang play along lah, play along. Dia terus ke atas. Alright, so ni box trading eh. Now kita tengok di next pula. Okay, benda yang sama. Sebab asas dia sama je, asas dia adalah support and resistance. Okay, so yang ni sebab saya ada lukis, so you guys tengok je lah eh. Alright, so naik canak-canak masa ni kan yang semua orang duk beli-beli bulan 2 dulu kan. Naik. Lepas tu bila ada orang jual ramai semua panik. And then sini dah reject. Reject maknanya ada pembeli masuk. So you dah lukis lah. This is the tinggi. Yang ni paling tinggi dia pernah pergi. And then ni paling rendah dia pernah pergi. Ini paling rendah dia pernah pergi. So bila dah nampak je sini, saat dia keluar merah ni, you dah lukis dah box tu. You tarik je macam ni. So tunggu box tu break. Masa dia break kat sini ni, sini boleh beli lagi, ni still naik. Kalau siapa yang lagi tajam mata dia, in day trader, dia akan beli kat sini pula. Ha, macam mana nak beli kat situ? Siapa yang day trader, dia akan tengok lower time frame. 1 jam. Okay, contoh saya akan pergi ke kanan sikit lah. Okay, ni dah masuk mati time frame punya style lah. Ha, nampak tak? Dia break je. Jam kedua tu, dia break tu pukul 8.30 pagi. Pukul 10.30 tu dah boleh beli. Beli. Terus naik dan naik. Alright. So, ni adalah box trading. Simple je cara dia. Price tengah bergerak tu, you guys just ambil je resistance terdekat, support terdekat. Beli anywhere dalam box ataupun macam saya suka above MA lah macam sini. Saya akan beli kat sini, exit kat sini. Ataupun beli kat sini, tengok sini ada ramai tak orang jual. Kalau tak ada orang jual, play along lah. Kalau tak ada ada orang menjual, saya akan exit lah sebab saya day trader. Alright, so tu je untuk hari ni, box trading. Later, I akan share lagi on volume dengan trading plan lah. Alright, so this is box. Nampak box ni berulang lagi kat sini. Di next naik tinggi, semua kalut dah bila orang jual. Tapi bila ada sebatang naik, nanti I akan ajar volume lah kat sini. Kita tengok, dia jadi balik another box. Play dia sideways, pecah. Ha, saat dia pecah ni. Siapa je yang beli, kita pegang senang je. This is 77 sen. Selagi mana price tak turun bawah 77 sen, korang boleh hold. Tengok, minggu lepas sampai naik 91 sen kan. Tu je, simple box je. Alright, sorry panjang sikit video kali ni. Thank you pada siapa yang dah subscribe. Siapa yang belum subscribe boleh klik button kat belakang kanan ni. Alright, so itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much. Assalamualaikum.